Ada yang mengadu tahu dengan saya, dia dah pakai sunscreen tapi kulit dia masih gelap, masih terbakar, masih kusam lagi. Puan Mary, saya nak buat apa? Okey, dalam video kali ini kita bincangkan 5 sebab anda masih alami sunburn walaupun dah pakai sunscreen. Hello glowy girls, glowy guys. Kita nak bincang tentang sunscreen. Sebab apa? Ramai yang mengadu bagi tahu, saya dah pakai sunscreen dah, kenapa muka saya masih gelap? Apa kesalahan kulit saya dan saya? So, ini bukan sesuatu yang pelik, malahan ini sesuatu yang boleh terjadi dalam proses anda mengenal kulit anda, dalam proses anda mencari sunscreen yang sesuai dengan kulit anda. Memang boleh berlaku kita terjumpalah dengan sunscreen yang mana tidak begitu menjadi atau berkesan bila dipakai pada kulit. So, saya nak bincangkan beberapa sebab kenapa itu boleh berlaku supaya anda boleh ambil tindakan yang betul, ya. Number 1. Sebab yang pertama, jumlah sunscreen yang dipakai tak cukup. Lepas tu orangnya pun tuan badan dia kerap berpeluh. Lepas tu tak ulang pakai. Ini biasa. Now, remember this, sunscreen adalah satu produk yang tidak memberikan perlindungan 100%. Ya, kena faham. Sunscreen adalah produk yang tidak sempurna. Kalau pakai sunscreen tak adanya 100% kulit kita itu akan terlindung daripada sinar UV. Tak 100%. Memang akan ada sedikit yang mana kita panggil sinar UV itu terkena jugalah dekat kulit kita, tapi tidak dalam kuantiti yang membahayakan. So, dalam keadaan begini, kita kena faham bahawa ada dua isu. Satu adalah kita kena pakai sunscreen tu pada jumlah yang mencukupi. So, kalau anda pernah dengar ataupun dalam video sebelum ni, saya pernah highlight yang anda digalakkan memakai sunscreen dalam keadaan atau kuantiti 2 jari. 2 penuh jari. Tujuan dia bukannya saja-saja nak bagi 2 jari ni. 2 jari ni berdasarkan kajian, dia adalah kuantiti yang mencukupi untuk kawasan wajah lah. Kita cerita wajah, ya. Yang lain kena tambah lah, ya. Dan mana tak kisahlah kalau sunscreen tu cair ke, pekat ke, likat ke, bukaan dia kecil ke, besar ke, 2 jari, kuantiti 2 jari, letak sini sikit, tak sini sikit tu memang mencukupi untuk wajah anda. So, you need to adjust. Kalau rasa macam 2 jari ni banyak sangat, kurangkan sikit, tapi universal advice dia adalah 2 jari. Satu lagi, isu berpeluh. So, kalau orang itu memang jenis yang mudah berpeluh, memang kena rajin reapply dalam kuantiti mencukupi 2 jari itu tadi. Sebab perpeluhan ni dia boleh displace the product. Maksudnya menyebabkan produk atau sunscreen yang kita pakai itu lari sikit. So, adalah kawasan yang sudah hilang perlindungan. So, memahami situasi ini juga anda kena faham yang mana saya sebut tadi, sunscreen ni tak ada yang sempurna, jadi anda kena ulang pakai. Walaupun kalau kita ikut kira-kira matematik secara teorinya, kalau sunscreen tu SPF-nya 50, dia boleh bagi 50 kali ganda perlindungan berbanding tak pakai sunscreen. Tapi don't just take that as 50 kali ganda perlindungan. You need to reapply simply because few things, ya. Satu sebab utama dia adalah photo stability dia berkurang. So, perlindungan bahan dalam sunscreen itu terhadap UV, sinar UV, sebelum dia kena pada kulit kita pun dia tidak, kita panggil, berpanjangan dalam kuantiti SPF 50. Dia boleh makin berkurang apabila dia terdedah kepada sinar UV. Macam itulah, ya. So, a lot of people take sunscreen like macam satu produk yang very magic. Once you apply and that's it. Terlindung sepenuhnya. But sebenarnya tidak. Sebab kedua adalah reaksi bahan di dalam sunscreen yang kita sebut sebagai tak sesuai dengan kulit dan juga ada tindak balas bila berjumpa atau bersatu dengan sinar UV. Boleh pula dia bersatu, kan? So, some product, I would not say all, tetapi some product can be badly formulated, yang mana bahan-bahan di dalam sunscreen itu bila kita pakai pada kulit kita dan kemudian kita terdedah pada sinar UV, ya, bahan-bahan itu dan sunscreen dia bertindak balas menyebabkan kulit ada reaction, and that reaction is sunburn ataupun kegelapan pada kawasan kulit. Kulit nampak lagi kusam. So, ini memang wujud dan dia adalah satu bentuk photoallergic reaction. Foto maksudnya cahaya matahari, allergic alahan reaction. Memang boleh wujud. So, dia macam nampak dan juga memang rasa macam sunburn. So, kalau anda tak pasti
jika bahan dalam itu anda pakai satu sunscreen, anda nampak macam muka anda makin gelap, saya cadangkan pergi cuba sunscreen lain yang mempunyai bahan aktif yang berbeza, UV filter yang berbeza, and see the changes. Dengan itu anda boleh sahkan yang the earlier sunscreen itu sebenarnya menyebabkan anda mengalami sunburn kerana photoallergic reaction. Sebab ketiga adalah pemakaian, penggunaan, pemakanan, pengambilan. Nak cari kata kerja, astagfirullah, ayat yang betul. Pengambilan ubat-ubat seperti antibiotik yang boleh meningkatkan sensitiviti kulit terhadap sinar UV. Okay, now this is not what I said, but an expert iaitu Dr. Mona Gohara, seorang medical content reviewer daripada Skin Cancer Foundation, dan juga beliau merupakan Chief Resident of Dermatology di Yale School of Medicine, menyebut bahawa antibiotik memang boleh meningkatkan sensitiviti kulit terhadap sinar UV. So, apabila terdedah kepada sinar UV, kulit boleh menjadi gelap akibat selaran matahari, selaran sinar UV tu. So, maksudnya kalau orang tu makan ubat, sesetengah ubat, in this case antibiotik, memang menyebabkan kulit jauh lebih sensitif. So, kalau orang tu berhenti pun dah makan ubat tu, tapi saki-baki ubat tu masih ada dalam sistem badan dia, kulit dia tetap akan masih sensitif. Kerana ubat ambil masa untuk being flush out from the body punya system. So, biasanya kalau antibiotik ni ambil masa sebulan tau. So, ini adalah salah satu punca. So sometimes I do ask my client, ada tak dia sedang mengambil apa-apa ubat yang mana menyebabkan sistem benteng pertahanan badan tu jadi kurang sedikit and making the skin become darker bila terdedah pada sinar UV. Antara lain juga adalah penggunaan produk seperti retinoid, AHA, produk-produk yang disifatkan sebagai ada sifat pengelupasan, ini pun kena hati-hati juga sebab dia juga boleh menyebabkan kulit jadi sensitif terhadap sinar UV. Keempat, tak ada cara ataupun mekanisme pelindungan daripada sinar UV yang lain. Ini terutama untuk mereka yang memang akan menjalankan aktiviti atau bekerja ataupun akan terdedah kepada sinar UV ni, tak boleh nak elak dalam keadaan yang sangat lama. So, dalam situasi ini janganlah hanya bergantung dengan sunscreen saja. Pakai sunscreen tapi juga pastikan as much as possible find area yang ada shades yang menyebabkan kita tak terdedah direct. Pakai topi, sunglasses, baju lengan panjang. Sekarang ada baju yang boleh filter sinar UV tu. Saya nampak sebelum ni dekat Uniqlo. Waktu tu saya teman suami saya beli, saya nampak, oh okey. So baju tu memang khusus kepada mungkin orang yang bersukan, beraktiviti, beriadah ataupun mungkin bekerja dengan tempoh yang lama di bawah sinar matahari. Dan satu lagi adalah kena juga check dekat handphone anda, the weather punya apps biasanya ada UV index. UV index ni kalau anda nampak sangat tinggi, 10, 11, 12, yang 9 dan ke atas terutamanya, kalau boleh seboleh-bolehnya elakkan daripada berada lama-lama bawah cahaya matahari dalam keadaan sinar UV begitu tinggi begitu. Sebabnya macam sebut tadi lah, sunscreen ni bukan bahan yang sempurna forever and ever, tak macam tu. Dia tetap mempunyai hadnya. So kita kena jalankan ataupun kita ambil inisiatif lain untuk memastikan kulit kita tidak terbakar. Kelima, punca anda kena sunburn walaupun masih dah pakai sunscreen, iaitu sunscreen yang anda pakai tu, minta maaf lah nak cakap, tak berkualiti dan tak berkesan. Ini memang terbukti ada ya. Kita taklah nak tuduh orang penjual sunscreen ni atau jenama ni tak jujur, bukan macam tu. Tapi memang wujud laporan pada tahun 2016 ya, mendedahkan bahawa ada 65 jenama sunscreen adalah tidak berkesan setelah diuji ya. Tidak seperti yang dijanjikan pada label produk. Maknanya, sebagai contoh, kalau kat produk tu dia janji SPF 50, bila diuji keberkesanan sunscreen itu berdasarkan bahan-bahan yang dipakai atau diletakkan di dalamnya, hanya SPF 5 je. 5 dengan 50 sangat berbeza. Confirm siapa yang pakai, dia nak SPF 50. Tapi dia kena sunburn sebab hakikatnya hanya SPF 5 sahaja. So, ini memang sesuatu kontroversi yang bagi kita dalam dunia skincare atau mereka yang menggunakan skincare ni memang benda yang tak baik lah. Jadi kalau anda rasa was-was terhadap anda punya sunscreen ya, atau anda telah baca bahawa sunscreen itu ada kes-kes yang kontroversi begini, saya cadangkan elakkanlah. Pergi cari jenama yang lebih bereputasi tinggi dan mempunyai ujian yang khusus
kalau boleh lah ya, yang menunjukkan bahawa sunscreen mereka betul-betul berkesan. Yang biasanya yang tak ada kontroversi tu kita elakkan, yang tak ada kontroversi tu kita pakai, yang ada kontroversi tu kita elakkanlah. Apa-apa isu pun yang anda mungkin hadapi dengan sunscreen yang anda sekarang ada ini, saya nak pesan satu perkara. Penggunaan sunscreen masih lagi sesuatu yang tidak boleh dipertikaikan. Dia masih diperlukan, sangat penting sebagai satu produk yang dalam rutin asas anda setiap hari selagi mana di siang hari. Kalaupun mungkin ada sunscreen anda pakai itu tidak berkesan untuk kulit anda ataupun menyebabkan reaksi yang pelik ya, macam anda rasa macam sepatutnya tak ada sunburn tapi ada sunburn, anda perlu bertindak pantas, mengambil inisiatif seperti menukar kepada sunscreen lain ataupun do some research about the current sunscreen ya. Dan anda perlu letak dekat mindset anda, tidak semestinya bila anda pakai satu sunscreen yang mana jenama itu dikenali oleh orang lain sebagai jenama yang bagus, testimoni dia bagus, tapi bila anda pakai kalau ada reaksi yang tak bagus, anda berhak untuk pilih dan tukar kepada sunscreen yang lain. That is your job, that is your duty, that is your responsibility towards your skin. Okay? So take care. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.